24 jam selepas insiden kren jatuh di projek binaan Suka berlaku, mayat mangsa warga China tersepit di bawah runtuhan masih belum dapat dikeluarkan. Banjir di New South Wales diramal makin buruk hari ini. Jangkaan mangsa dipindahkan bakal meningkat 54,000 orang. Mangsa terjejas pula termasuk komuniti warga Malaysia berada di kawasan itu. Perincian mengenai Perhimpunan Agong UMNO edisi 2020 dan 2021 akan dijelaskan dalam sidang media hari ini di WTC. UMNO buat julung kalinya akan mengadakan dua Perhimpunan Agong tahun ini selaras keputusan Presiden Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan escrowawani.com.